الإخوة المكين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Seterusnya, majlis menjemput saudara Muhammad Isudin dari Zamzam Road mengetuai bacaan ikra Jom ke Sekolah. Minggu lepas sekolah kita tetap
telah terpilih untuk satu lagi program besar dekat KPM, iaitu program transformasi sekolah yang dikenali sebagai TS25. Mulai dari satu program besar. Dan juga satu lagi untuk kita PBL dan semua murid. Minggu lepas juga sekolah kita telah menghantar dua orang wakil ke peringkat negeri Perak 16. Kata sedap cikgu, hebat tu. Sebab cikgu tengok video tu ramai peserta berlangsung di UPSI Tanjung Malim. Jadi berlari kawasan dalam UPSI tu. Ditanya sekali lagi. Jadi akhir kata, sekali lagi kepada PKS yang hadir pada pagi ini, pihak sekolah mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana meluangkan masa ke sekolah SKP Terang ini. Begitu juga dengan Encik Musa, sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan pentadbiran, Puan Siti Zahara, Binti Mokta, Penolong Kanan Hadir Malumre, Puan Noni Haniza, Binti Zainat, Penolong Kanan Kurikulum, Cik Ibrahim bin Ayub dan juga wakil daripada PIPG, Cik Musa bin Omar. Sehat adik-adik pagi ni? Sehat! Okay, alright. Saya cakap sikit perutusan daripada Ketua Polis Negara kita. Tahu tak nama Ketua Polis Negara kita apa? Tak tahu. Okey, saya bagi tahu, ingat tau. Tuan nanti you PSR keluar ke? Okay, nama dia Tan Sri Datuk Sri Abdul Hamid bin Bado. Boleh ingat? Ulang. Yang berbaju kuning tu perpustakaan? Baju purple? Memimpin rakan saya? Yang baju biru ni pengawal lah. Siapa tu pengawal? Saya sampaikan sikit amanah daripada Ketua Polis Negara Johari kerana diberi kepercayaan untuk terus berkolaborasi dengan Kementerian Pendidikan Malaysia bagi menangani masalah disiplin serta salah laku murid melalui peranan pegawai perhubungan sekolah. Okay, pegawai perhubungan sekolah ni apa yang sebenarnya? Tadi saya juga cakap dah, GPS. Apa tugas pegawai perhubungan sekolah ni? Sebagai cara bantuan kepada PPS, semua pihak berkaitan dalam melaksanakan program dan aktiviti yang telah ditetapkan. Untuk ini akan dilancarkan semasa sambutan program Jom Sekolah Peringkat Kebangsaan tahun 2020 yang diadakan pada hari ini di Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman Bentong Pahang. Kemudian, para guru, para ketua guru besar, guru-guru ibu bapa dan PPS dan semua pihak yang kita akan memberi sokongan dan kerjasama kepada setiap program dan aktiviti yang dilakukan oleh PPS. Ibarat kerentang sama bapak, terampai sama kering. Diharapkan kerjasama dan kesepakatan yang wujud antara kabinet, ibu bapa dengan PRN akan terus dierat kukuh lagi. Jadi memastikan usaha yang kita lakukan selama ini tidak sia-sia. Okey, itu saja. Okay, sekarang kita nak cakap sikit. Ikutlah, kita dah cakap tentang kereta-kereta pula. Boleh? Boleh ke? Boleh! Yang pakai baju suka ni, apa eh? Ada suka yang pagi ni? Oh, ada PJ. PJ tak payah masuk kelas ke macam mana? So, macam mana persediaan UPSR? Okey, boleh buat rasanya? Boleh? Nampak bulan 2, percubaan bulan 8. Bulan 7, bulan 8 lah. Okey, buat yang terbaik. Kalau siapa nak jadi polis tadi tu, tak kisahlah nak jadi polis ke, nak jadi Navy ke, kena belajar sungguh-sungguh. Mula daripada sekarang. Dulu masa saya daripada darjah 1 tu memang dah mak saya dah push saya dah. Suruh belajar. Kadang-kadang stres, asyik belajar je, tidak nak main. Kita kan suka main kan? Jadi di sini boleh bagi talk dekat adik-adik. Adik-adik nak berdiri kat sini tak satu hari nanti? Bagi talk dekat orang lain pula, budak-budak sekolah. Macam tu lah kita nak, bagus. Bagi talk dekat budak-budak. Tapi janganlah bagi talk tapi kita buat salah pula. Tak boleh lah. Bagus. Tadi macam sikit. Bila saya bagi talk, dia jadi lagi ramai pula. Dan juga pengawas sekolah. Pengawas dulu masa saya sekolah rendah, saya nak jadi pengawas. Saya budak biasa je. Sebab nakal kan? Tapi saya harap pengawas sekolah ni dia satu orang yang kena kuat lah. Jaga anak-anak murid. Bantu cikgu, pastikan anak-anak tak buat kesalahan lah. Kamu jadi pegawai ni dipilih mesti ada tapisan-tapisan dia ni saya rasa. Majlis Jom ke Sekolah dan Amalan Guru Penyayang pada hari ini. Terima kasih.
Terima kasih puan. Okay, terima kasih kepada Disputa Nitya Anak Perempuan Karubanan atas ucapan dan perasmian itu tadi. Okay, berdasarkan ucapan beliau tadi, diharap semua pelajar ambil perhatian. Dan dengan ucapan beliau tadi, saya rasa cikgu rasa perlu dipanggil sekali lagi untuk bagi, mungkin kita akan bagi motivasi kepada pelajar-pelajar tahun 5, tahun 6 nanti insyaAllah pada tarikh yang akan datang kita akan jumpa sekali lagi. Okey, tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormatnya menjemput sekali lagi Tuan Guru Besar Encik Rahizan bin Muhammad Anif dan diiringi barisan penolong kanan mengiringi Inspektor Nadia Anafofan Karupanan untuk menyampaikan buku panduan pegawai perhubungan sekolah KPS-PPS pemuafakatan KPM dan PDRM sebagai limit pelancaran program pada hari ini. Dipersilakan. Ketemu lagi di lain masa. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah.